Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan yang Pertua, pertama saya ingin mengucapkan banyak terima kasih kepada Dewan ini kerana memberi saya peluang untuk berbahas soal bajet yang telah dibentangkan pada hari Jumaat yang lalu. Tuan yang Pertua, dalam laporan World Economy Outlook Oktober 2023, oleh International Monetary Fund atau IMF yang baru diterbitkan minggu lepas IMF meramalkan ekonomi dunia akan bertumbuh lebih perlahan tahun 2024 iaitu hanya 2.9% berbanding tahun ini yang dijangka berkembang hanya 33%. Ianya disebabkan kesan daripada tightening monetary policy oleh bank-bank pusat seluruh dunia dalam usaha mengekang kenaikan inflasi sepanjang dua tahun lepas selepas krisis pandemik COVID-19. Kelembapan ekonomi global yang sudah dirasai bahangnya sejak awal tahun ini juga memberi kesan kepada ekonomi Malaysia yang juga dijangka akan mencatat pertumbuhan ekonomi lebih rendah tahun ini. Iaitu seperti ramalan IMF, pertumbuhan KDNK Malaysia tahun ini asalnya diunjurkan berkembang sebanyak 4.5% tapi telah diribas berkembang hanya 4%. Kita ada lagi 2-3 kuartal lagi. Begitu juga World Bank yang awal tahun ini meramalkan Ekonomi Malaysia pada 2023 akan berkembang 4.3%. Kini meramalkan hanya berkembang pada kadar 3.9%. <tuh> Sebagai negara yang mempunyai jumlah dagangan ekspor dan import lebih besar daripada saiz KDNK negara dengan nisbah jumlah dagangan kepada KDNK setinggi 160% tempias kelembapan ekonomi global yang juga dirasai oleh negara kita apabila ekspor negara pada tahun ini menguncup 6 bulan berturut-turut sejak Mac awal tahun ini yang disebabkan oleh juga kelembapan ekonomi rakan dagangan negara kita seperti China dan Amerika. IMF dan World Bank meramalkan pertumbuhan ekonomi China akan lebih perlahan tahun depan kepada 4.2% daripada 5%. China juga akan turun dan ekonomi Amerika Syarikat juga akan berkembang lebih perlahan daripada 2.1% kepada 1.5% sahaja. Kedua-dua ekonomi terbesar dunia ini merupakan rakan dagangan Malaysia yang pertama dan yang kedua terbesar dengan jumlah dagangan kita dengan China mencecah 487 bilion dan Amerika syarikat mencecah 267 bilion. Kedua-dua negara ekonomi terbesar ini mewakili hampir 26% daripada jumlah dagangan negara kita, iaitu 17.1% daripada jumlah dagangan dengan China dan 9.4% dengan Amerika. Walau bagaimanapun IMF, IMF dan World Bank meramalkan ekonomi Malaysia akan berkembang sedikit pantas Berbanding tahun ini dengan IMF meramalkan KDNK negara akan berkembang hanya 4.3% dan juga World Bank juga 4.2%. Sejajar dengan ekonomi ASEAN yang dijangka berkembang kepada 4.6%. Kita bawah sikit daripada general ASEAN. Saya bawa kepada dewan ini mengenai isu global ini. Kerana Malaysia ini adalah merupakan satu negara yang mempunyai ekonomi terbuka. Kita berdagang, kalau kita tengok dari segi trade kita, kita mewakili hampir 160% daripada kita punya GDP. Sudah so, tentu apa yang berlaku dalam dunia ini, kita tidak boleh lari daripada terkesan. Tuan yang betul, cabaran ekonomi global yang berada di luar kawalan kita tidak menampakkan tanda-tanda penghujungnya. Dengan beberapa kejutan ekonomi berterusan yang dijangka akan berlarutan seperti kadar faedah dunia yang tinggi ekoran kenaikan kadar faedah oleh bank-bank pusat seluruh dunia untuk melawan kadar inflasi yang tinggi. Krisis iklim dengan persekitaran cuaca yang tidak menentu yang akan mengurangkan pengeluaran makanan di seluruh dunia seterusnya meningkatkan harga makanan seperti yang kita hadapi hari ini iaitu harga beras yang melonjak akibat negara-negara pengeksport tidak lagi mahu mengeksport kepada negara lain kerana mereka lebih menumpukan kepada negara mereka sendiri. Krisis geopolitik dengan Perang Rusia-Ukraine yang tidak berpenghujung dan krisis Timur Tengah yang baru-baru ini kita berdepan dengan serangan rejim penjajah Zionis ke atas penduduk Gaza juga meningkatkan lagi ketidaktentuan global ekonomi pada masa akan datang. Dalam keadaan ekonomi negara kita yang masih dalam fasa pemulihan daripada krisis pandemik COVID-19 yang mencengkam kita selama dua tahun, kerajaan perlu bersedia dengan, untuk negara kita menghadapi global stagflation iaitu keadaan pertumbuhan ekonomi yang perlahan, inflasi yang tinggi dan kadar pengangguran yang tinggi. Kadar inflasi Malaysia yang semakin perlahan dan lebih rendah berbanding negara-negara lain dan juga kadar pengangguran yang sudah semakin pulih kepada sebelum pra-pandemik berisiko berisiko meningkat semula jika ekonomi global terus terjerumus dan terperangkap dalam situasi ini. Tuan yang dipertuan, Kadar inflasi negara kita mencecah hanya 2% pada Ogos 2023. Iaitu lebih rendah berbanding dengan negara-negara maju. Dan juga serantau, negara, negara serantau ataupun neighboring country kita. Tetapi perlu kita akui bahawa kadar inflasi negara kita ini rendah bukanlah kerana harga barang sudah turun. Tetapi dasar kerajaan mengawal harga dan memberi subsidi kepada barangan asas that means apa yang kita lihat inflation ini is not a real inflation sebab kita memberi subsidi yang begitu banyak sehingga mencecah 27% daripada kita punya income kerajaan punya income kita bagi 27% untuk subsidize barang-barang ini yang menyebabkan inflation itu to control hanya 2% kalau kita tengok bulan Ogos berbahuru ini. Dasar kawalan harga dan subsidi pukal memberi tekanan kepada kewangan kerajaan apabila harga komoditi dunia terus melambung seperti yang kita alami sepanjang 3 tahun yang lepas apabila harga komoditi seperti jagung, soya, hari ini kita berdepan dengan beras meningkat berkali-kali ganda. Ekoran itu kerajaan membelanjakan hampir 38 bilion hanya semata-mata untuk mesti mengawal harga ayam dan telur dulu kita tak pernah subsidize ni. sebab ayam dan telur dalam negara kita ini kita self-sustain ayam lebih daripada 100% kita punya production telur 110% kita tak pernah rasa short tapi oleh kerana komuniti-komuniti telah meningkat begitu tinggi corn soybean meal maka akhirnya kita berdepan dalam masalah di mana kerajaan menetapkan harga ayam dan telur ini menyebabkan banyak peternak-peternak dan pemain-pemain industri tidak lagi mahu masuk anak-anak ayam ini untuk dibela kerana apabila dia dah sampai umur 40 atau 42 hari dia jual, dia rugi kerana harga makanan ayam telah meningkat dua tiga kali ganda. Tuan yang ada betul. Di sebalik kadar pengangguran yang menurun dan kini berada pada paras 3.4% iaitu kadar terendah sejak sebelum COVID-19. Skill related under employment rate pula meningkat kepada 37.4% berbanding 36.2% tahun lepas. Dengan jumlah mereka yang underemployment mencecah 1.9 juta Di samping kita suka tengok kadar pengangguran ini telah balik daripada 5% jatuh kepada 34% Tetapi kita juga jangan terlupa pandang underemployment yang telah mencecah 1.9 juta dibandingkan pre-COVID dia hanya lebih kurang dalam 1.3 Minta begitu tinggi ini menunjukkan bahawa keadaan sebenar pasaran buruh kita masih tidak pulih sepenuhnya apabila semakin ramai mereka yang bekerja dalam pekerjaan yang lebih rendah daripada kelayakan akademik dan kemahiran mereka. Inilah realiti keadaan ekonomi sebenar yang sedang kita hadapi di tengah-tengah kelembapan ekonomi global yang kita harap tidak akan berlarutan terlalu lama pada tahun-tahun yang mendatang. Kesan ketidakketentuan ini akan menyebabkan pendapatan kerajaan berkurang, pekerjaan berkurang, kuasa membeli rakyat juga jatuh, ekspor juga jatuh yang telah terbukti 6 bulan yang lepas ini berturut-turut 6 bulan kita jatuh. Tuan yang dipertua, <tuh> Saya agak tertarik perbincangan yang telah dibawa oleh Larut soal food security. Dan jadi saya nak tambah soal food security ini untuk kita sama-sama lihat dalam kegerawatan global economy ini termasuk kita juga. Maka kita kena pastikan bahawa apa saja yang kita lakukan, kita mesti pastikan food security dalam negara kita ini sentiasa terjaga dengan begitu baik. Dalam perbahasan kajian separuh penggal RMK 12 bulan lepas saya menyentuh perkara berkaitan food security yang sangat penting terutamanya dalam keadaan negara kita berdepan dengan masalah kekurangan beras dan dalam pasaran. Import makanan negara kita sekarang ini meningkat setiap tahun iaitu pada tahun 2018 kita hanya mengimport makanan sekitar 50 bilion. Tahun lepas kita mengimport 75 bilion. Saya jangkakan pada tahun 2023 kadar import makanan ini juga akan terus meningkat kerana kalau ikut bacaan saya baru sampai bulan 8 dia sudah mencecah lebih daripada 50 bilion. Jadi saya tak peranjat baru tahun 2023 ini juga akan terus meningkat. Selain daripada disebabkan harga komoditi, makanan yang mahal, kadar tukaran mata wang ringgit juga menjadi penyumbang kepada kenaikan nilai import makanan negara. Di mana tukaran mata wang US dollar berbanding ringgit pada tahun 2018 kita sekitar 3.85 sen, 3 ringgit 85 sen to 1 US dollar dan kini mencecah 4.70 sen iaitu pening penurunan kadar kekuatan ringgit kita sebanyak 22%. Ini juga terus memberi tekanan kepada kewangan negara, malah meningkatkan lagi aliran keluar mata wang negara kita apabila import makanan kita meningkat setiap tahun. The more we import, the more kita nak US dollar, the more demand of US dollar dalam country kita akan meningkat, maka dia akan memberi tekanan kepada ringgit. <tuh> Tuan yang dipertua, saya menyambut baik keputusan kerajaan melepaskan harga ayam dan telur daripada dasar kawalan harga sementara yang dilaksanakan sejak tahun lepas. <tuh> Seperti yang saya sebut tadi, ayam dan telur merupakan sumber protein penting dalam negara. Ayam kita self-sustain lebih daripada 100%. Sekarang kita lebih kurang 102 sebelum kita berdepan dengan masalah ini. Telur 110 Dasar yang memberi pasaran tempatan untuk berfungsi dengan bebas akan membantu kedudukan food security. Kita tidak boleh lagi buat benda macam dulu. Sebab dunia bertukar. Kita dulu tak pernah tengok negara-negara pengeluar-pengeluar beras, corn, soya bean meal dan banyak lagi gula, tepung. Mereka hari ini, dia lebih kepada konsep protectionism Jadi kalau dia buat protectionism Dan kita dalam negara, kita barang tak cukup Kemudian kita skat dan kita put the shilling price Yang tidak munasabah, Akhirnya, peniaga-peniaga dan juga mereka yang terlibat dalam industri-industri ini Tidak akan mahu meneruskan perniagaan mereka Kerana mereka merasakan setiap kali dia buat, dia ugi Walaupun kita bagi subsidi sebahagian daripada mereka, tetapi subsidi ini kadang-kadang tidak sampai kepada pengusaha-pengusaha dan juga pemain industri kerana ada leakages. Jadi sebab itu dalam keadaan ini, kita kena pasti, pastikan bahawa saya nak recommend bahawa hari ini kalau kita nak buat apa-apa pun, kita kena pastikan bahawa kita mempunyai data yang tepat. Kalau kita cerita soal household, kita mesti ada maklumat asal itu dengan tepat barulah kita sasarkan kita punya subsidi ini melalui cash transfer kerana dengan cash transfer saja tidak ada orang boleh manipulate macam macam jadi harga di pasaran kita adjust ceiling kita adjust mengikut harga pasaran contohnya kalau hari ini kita tengok kon harga US 400 US dollar per tan tetapi bila dia meningkat jadi 800, macam mana kita adjust ceiling price? Begitu juga soya bean meal. Kalau dia meningkat daripada 800 US dollar per tan, dia sekarang sudah jadi 1900 US dollar per tan, kita adjust dia punya ceiling price. Kemudian lepas 6 bulan harga itu jatuh balik kepada harga asal, maka ceiling price juga kita adjust. Tetapi masa kita meningkatkan itu, apabila kita bagi kepada household yang terjejas bim 40 dan sebagainya maka kita bagi the cash transfer. Dengan kita bagi the cash transfer kita punya industri akan terus berkembang kerana dia mempunyai keuntungan dalam perniagaan mereka. Tuan Dewan. Sila. Tuan ada sikit eh penerangan. Tuan yang betul. Untuk pengetahuan dewan ini harga ayam dan telur ini kembali stabil hari ini. Apabila harga makanan ayam seperti jagung dan kacang soya dunia kini kembali menurun. Dia turun balik. Dia dah balik-balik. Dulu dia naik sampai US 827 US dollar per tan. Sekarang dia turun balik. Close to what we used to see US 400 US dollar, sekarang 494. Sebab tu dia turun balik. Soya dia naik sampai 1700 1800 per tan. Hari ini dia turun balik 1,200 jadi apa yang saya nak tekankan? Selalunya kita punya reaction ini menyebabkan industri tergugat. Kalaulah dua komoditi ini meningkat begitu mendadak, apa yang perlu kita adjust ialah kerajaan akan menyukat peningkatan siling itu. Kalau kita increasekan siling ini untuk supaya peniaga-peniaga ini boleh membeli corn, soya bean meal dan menternak ayam dan mengeluarkan telur dan dia boleh untung, Maka kita raisekan ceiling Tapi kepada mereka yang terjejas Akibat peningkatan harga ini Maka kita bagi dia cash transfer Kemudian cash transfer ini boleh ditarik balik Apabila ceiling price ini dah kembali normal Kita reduce balik the siling price Maka duit cash transfer ini pun kita ambil balik Jadi konsep ini Kita boleh dapat dua kebaikan Satu ialah kita pastikan bahawa rakyat-rakyat B40 Miskin, ...tegak, miskin... ...dia tidak terjejas kerana... ...keranian membantu dia melalui cash transfer... ...manakala industri... ...yang terlibat dalam perniagaan-perniagaan ini... ...tidak terjejas... ...dia tak tutup... ...kemudian dia terus untung... ...kerajaan dapat cukai... ...kemudian pekerja-pekerja tak diberhentikan... ...maka impact... ...kerajaan akan lebih besar... ...kalau dibandingkan... ...kita cuba nak control price dan kita bagi subsidi pukal tapi tak sampai kepada sasaran. Titiwangsa. <coughs> La kabe. Set dulu kot. Okey Bagi bagi, bagi nioranglah. Ha. Nanti kita panggil. Bagi, bagi kawan dulu. Okey. Okay. Masih Titiwangsa, uh, beberapa senario yang dibawa oleh Titiwangsa tadi, uh, kebanyakan kalau tidak semuanya berkenaan dengan kebergantungan Malaysia kepada perdagangan dalam USD. Uh, dan uh, apabila dasar yang dibuat oleh Fed peringkat Amerika Syarikat uh, memang mengenakan atau bawa naya kepada kita kat Malaysia Apakah pandangan titi wangsa dengan Malaysia mengambil pendekatan untuk kita mula uh, mungkin istilah de-dollarization itu berat sikit tetapi kita nak mengurangkan risiko kebergantungan kepada Amerika Syarikat. Itu satu langkah yang perlu kita ambil dan telah pun kita mula ambil. Walaupun sebahagian kecil. Tetapi waktu yang sama, bagaimana kita nak nak uh, apa nak, meredakan suara-suara di luar sana, khususnya daripada Amerika Syarikat sendiri dan juga sekutu-sekutunya, bahawasanya uh, kononnya Malaysia ni mula nak menyending ke belah sana. Sebelah sana tu siapa tak tahulah. Tapi tidak menyending kepada Amerika Syarikat untuk kita kekal, kukuh uh, berdagang dengan Amerika Syarikat. How do we square that circle dengan izin? <coughs> Kalau tanya saya punya personal opinion, <coughs> sebagai sebuah negara yang kecil, penduduk hanya ada 33 juta dan kita ini merupakan satu negara yang berdagang dengan semua orang, maka lebih elok kita jangan ada apa-apa penderian, kita jaga negara kita, kita kawan dengan semua orang. Tuan-tuan, <coughs> Industri ayam dan telur ini Dia adalah merupakan satu signifikan Dari segi dalam negara kita Nilai dia hampir lebih 13 bilion Industri ini lebih daripada 13 bilion Jadi kalau industri yang kita build self-sufficient Lebih daripada 13 bilion Kalau kita tak jaga Saya takut industri ini mungkin lama mungkin turun dan daripada kita self-sustain jadi tak self-sustain. Kita dah tengok macam mana nak pergi import ayam ni, macam mana nak import telur. It doesn't work. Sebab ini adalah barang-barang yang biasa kita buat dan kita boleh menghasilkan production yang lebih daripada cukup malah pada satu ketika dulu kita boleh export some of this ayam di Singapura. Jadi apabila kita adjust perkara-perkara ini tanpa melihat isu yang sebenar, maka kita silap buat polisi Akhirnya orang lain yang untung. Sekarang ni Singapura dah tak beli lagi ayam kita. Kalau kita lebih dia pun tak beli dah. Orang dia dah pergi cari tempat lain. Sebab dia takut Malaysia ni kejap ada kejap tak ada. Dulu dia tak pernah tak ada. Jadi Tuan -tuan. saya berharap. Beri sikit saya. Apa, apa yang kita perlu melihat. Sekejap, saya banyak ni. Takut terlepas ni sekejap. Apa yang perlu kita lihat hari ini, Seperti yang saya sebut tadi. Kita adjust shilling price. Kita help the affected families ataupun household. That is the concept. Kalau tidak, kita akan berdepan dengan banyak perkara. Contoh, dalam laporan mengenai subsidi ini, saya dimaklumkan kerajaan bayar 3.8 bilion untuk subsidi sebahagian daripada peternak-peternak yang diternak terpaksa jual harga siling, dia rugi, dia dapat subsidi. Tapi subsidi ini Kebanyakan daripada mereka ni tak dapat on time. Sampai 4, 5, 6 bulan, 7 bulan tak dapat subsidi. Macam mana dia nak masukkan the new input? Jadi bila dia tak masuk any input, maka lama, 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 production yang kita biasa buat 110%, 120%, maka dia yang stop, dia tunggu subsidi sampai. Subsidi tak dapat, dia tak boleh masuk, modal tak ada. Modal pusingan tak ada. Akhirnya, kita semua akan terjejas. Tuan yang ada betul. Saya ada mencadangkan perkara yang sama berkait dengan masalah beras putih tempatan yang sedang dihadapi negara kita hari ini. Kita produce lebih kurang dalam 1.6 juta metrik tan. Kita paksa orang jual RM26.10 kg iaitu 2.2.6% kg. Kita ada cuma 1.6 juta metrik tan. Negara perlukan beras 2.5 juta. Satu tahun Kita hanya produce 1.6 juta Kemudian Kita terpaksa import Sebelum-sebelum ini Sebelum ada Konsep of protectionism Dalam mana-mana negara pengekspor Jadi kita boleh import banyak tempat India Thailand Vietnam Cambodia And kita allow them to compete Kita beli yang mana buah masuk Tapi hari ini semua harga beras putih import ni, Dia telah meningkat begitu tinggi Dan bukan saja kita tak boleh beli Kalau kita ada duit nak beli pun Dia tak mau ekspor sama other country Jadi ini adalah satu perkara yang sangat Sangat membahaya Kenapa beras ini Orang Malaysia ni Kalau tiga hari dia tak makan nasi Saya tak tahu apa nak jadi Tiga hari Tak percaya cuba try Cuba, cuba try dah cuba try lagi Cuba. Cuba cuba. Tiga hari empat hari tak makan. Majoriti tak boleh tahan. Sebab itu beras ni sangat penting. Sekarang ni kita ada 62%. Subsidi yang kita bagi kepada penternak-penternak begitu banyak. 3 bilion patu harga jualan padi mening jadi baru ni naik lagi. Kemudian bagi lagi RM500 subsidi. Banyak subsidi yang kita bagi ni tetapi every peternak kita ni adalah peternak yang dia panggil peternak sub kontraktor. Dia sub. Ni sub ni cerita pasal sub ni, saya nak kongsi sikit ni, saya pun ada buat research ni. Kenapa banyak subsidi yang dapat daripada peternak ni? Tapi dia tak dia panggil apa kenapa dia tak tak successful lah untuk buat benda ni? Rupanya daripada mula tanam lepas tu nak jaga Lepas tu nak tuai Lepas tu nak Apa ni uh, Hantar ke kilang Semua orang Sama ada Bangla buat Nepalis buat Myanmar buat Tokey tak ada tokey kerja tempat lain Sama dia, Tapi bila ni benda, benda yang bersubsidi Jadi subsidi akan pergi kepada mereka Saya tak ada masalah Tetapi apa yang saya nak tekan hari ni Ialah saya nak kerajaan melihat balik semula ni harga beras putih tempatan. Apabila beras ini masih kekal dalam keadaan RM26, you bagi subsidi macam mana sekalipun, banyak industri rantaian ini dia tidak boleh untung. Sebab apa dia tak boleh untung? Subsidi go to the pertana, apa, pesawar, hilang tak dapat, jadi penghilang dia tak boleh jual harga ni at RM26, Sedangkan beras putih daripada luar negara masuk Dulu dia boleh jual 21, 22 Sekarang ni dia jual 35, 36, 30 Sampai 40 pun ada Jadi peniaga-peniaga restoran dalam negara kita ni Beribu-ribu restoran, kedai makan Kita biasa memang makan luar Tapi apa yang saya nak tekankan Mereka ni dulu beri beras import yang murah Kalau dia beli beras mati Semua ni semua tak apa Sebab itu different market, target market Tapi beras putih ni adalah untuk rakyat Kebanyakan Yang di luar sana Jadi dia beli beras murah Jadi beras murah ni dah tak ada Nak beli beras import tu dah jadi mahal Maka dia orang akan menumpukan Untuk beli beras putih tempatan ini Sebab itulah berlakunya Kekurangan beras Jadi bila berlaku kekurangan beras ni Kita nak cuba buat enforcement Impossible you nak buat enforcement Begitu satu negara yang nak buat enforcement macam mana? Akhirnya you jumpa Pengilang-pengilang Kalau buat enforcement Dia tengok padi ada Tapi dia tak proses nak, Dia tak pack lagi Pasal dia tahu harga RM26 Jadi dia tak proses Kalau dia proses Dia nak kena pack Dah pack dia tak boleh simpan Dia kena jual Jual RM26 dia tak boleh untung Akhirnya sama ada dia cari jalan campurkan beras putih tempatan dengan beras import campur dan dia declare sama ada import supaya harga lebih dapat dia boleh jual tinggi ataupun kalau harga import kurang yang putih tempatan dia declare putih tempatan. Dua-dua dia boleh untung. Kalau harga import jatuh dia declare itu tempatan. Kalau harga import naik dia declare itu import. Akhirnya pesawah-pesawah kita kena tekan kita bagi subsidi, dia tahu sawah dapat subsidi, dia tekan harga padi lagi bawah. Sebab dia pun nak untung. Jadi dia tak boleh dalam rantaian. Ini tak boleh satu seorang untung, seorang rugi. Jadi konsep ini, saya rasa kalau kita semua boleh melihat ini, saya percaya beras ini boleh jadi lebih daripada 100% sufficient. Sebab hari ini kita buat 700 ribu hektar. Kita punya setiap hektar pesawah-pesawah kita produce melalui ah uh, ah uh, kita punya pekerja-pekerja asing ni 3.1 3.1 metrik ton 1 hektar 3.1 sedangkan di Indonesia 1 hektar 7 paling rendah pun 6 cuba bayangkan kalau tanah keluasan yang sama kalau kita boleh meningkatkan hasil ini daripada 3.1 3.1 3.1 metric ton 3.1 metric ton 1, .1, .1, .1, 1 hektar kepada 6 atau 7 self-sufficient. Ini memerlukan satu pengkhususan untuk kerajaan melihat supaya apa? Supaya mana-mana pesawat-pesawat yang dapat subsidi ini kita kena pandir pergi jumpa mereka, bincang dan kalau boleh kita bawa lah syarikat-syarikat besar-besar ini. Kita ada banyak syarikat-syarikat JLC -syarikat ini. Kena pergi sana duduk dengan mereka ini bincang bagaimana kita boleh meningkatkan ini dengan menggunakan macam-macam teknologi yang ada hari ini. Terima kasih. Dalam boleh, soalan boleh, ini, add, boleh, seksiks, dalam soalan saya ini, minta sikit supaya saya beras tadi. Boleh sikit ya? Ya. Lah, boleh. Yeah, Lama. Terima kasih. Terima kasih. Uh, ya yeah, kita lihat, uh, Tuan saya mungkin nak minta pandangan bagaimana uh, kerajaan menuntukkan subsidi yang besar untuk industri padi sini. namun uh, hasil kita memang uh, semakin menurun ketika mana nilai yeah. import kita. Macam Cuma, macam macam saya ma tadi masuk saya, senadakah uh, kerajaan melihat uh, subsidi output itu mungkin uh, lebih lebih efisien untuk kita nak meningkatkan hasil ketika mana? Uh, ada negara yang tadi disebut oleh Indonesia Mereka uh, memberi subsidi yang sangat kecil kepada petani Termasuk kalau di, di Vietnam Zero subsidies. Jadi adakah juga kita kata Subsidi yang ada ini perlu dirasionalisasi uh, kembali okay. Supaya ia langsung diperoleh petani Dan tidak tercicir di tengah jalan Dan akhirnya uh, petani pun tak dapat sepenuhnya Dan kerjaan pun okay. akan melami kerugian besar Dalam pemberian subsidi ini uh. Saya setuju bahawa subsidi ini kita kena tengok sebab tu kalau kita boleh double the output Tanah keluasan yang sama Tapi kita boleh double the output Sebenarnya dia akan memberi satu keuntungan besar dalam industri ini. Industri ini bukan kecil. Dalam kita buat 1.6 ini, dalam tak efisien kita ini, industri ini sudah mencecah hampir 5-6 bilion industri. Jadi kalau kita buat betul-betul ini, ini adalah satu industri yang saya cukup yakin kita boleh buat. Sebab kita short lebih lebih kurang 37% ya. And I think we can do this. Apa yang saya nak tekan ialah, saya selalu apabila cerita soal beras ni, saya cukup tertarik bila melihat satu sebuah negara yang tak berapa maju kalau dibandingkan kita dulu. Iaitu Vietnam. Vietnam ini, pada satu ketika, dia adalah merupakan sebuah negara macam kita, dia produce rice tapi tak cukup. Dia import rice. Tetapi Selepas itu, apabila ada krisis komoditi, maka kerajaan membuat keputusan menumpukan sepenuh perhatian kepada rice ini. Hari ini Vietnam. Vietnam hari ini merupakan pengeksport beras yang ketiga terbesar hingga mencecah 40 ke 45 million metric ton. Why? Sebab ada pengkhususan melihat itu. Syarikat-syarikat yang terlibat dalam ini Adalah syarikat-syarikat yang besar Dan dia menjaga semua farmers Kalau hari ni farmers buat dua kali tanaman Lepas tu on average tiap-tiap bulan Dapatlah lebih kurang dalam 7-800 Dia jaga tu, 7-800 dia bagi Every month Tak payah tunggu 6 bulan, lepas tu 6 bulan tak payah dia bagi Tetapi Tanah-tanah dia, dia tak ambil Tanah-tanah tu masih milik pesawat Tetapi dia cuma dapat Managekan semua ni And then dia ambil semua apa yang kerajaan bagi dari segi bantuan infrastructure, technology, everything dalam masa yang begitu dahsyat uh, sengkat dia dapat menjadi pengeluar terbesar minyak, uh, beras uh, yang ketiga di dunia. Saya tuan dan puan, saya juga nak menyentuh sikit saya dah cerita pasal ayam, beras sebab saya rasa penting food security ni. Begitu juga saya nak bawa soal isu daging lembu selain daripada beras negara kita juga bergantung kepada import daging lembu yang mana nisbah kebergantungan import atau import dependency ratio untuk daging ini melebihi 85% yang bermakna pengeluaran daging lembu di negara kita hanya mencukupi untuk menampung 15% daripada keperluan tempatan selebihnya semua kita import pada tahun 2022 kita mengimport 250 ribu tan daging lembu dengan nilai 3 bilion di mana 80% daripada negara-negara dari ini adalah datang daripada negara India dan selebihnya dari, dari Australia, Brazil, berapa buah negara lain. Yang paling besar ni kita import ke India. Yang India ni dia bukan daging lembu, dia daging kerbau. Masuk kedai mamak ni kita makan semua daging kerbau lah. Kalau daging lembu dia expensive. Tapi apa yang saya nak tekankan? dia menyupakan satu benda yang sangat penting dalam sistem pemakanan kita. Kalau kita tak lihat benda ni, satu ketika nanti apabila perkara negara-negara ini tidak mahu mengeksport kepada kita ataupun negara-negara ini ada masalah dengan kita dari segi uh, isu uh, jadi sudah tentu dia akan menyekat kita. Jadi maka kita tidak ada food security. So sepatutnya saya nak tekankan bahawa kita kena melihat food security ini dengan begitu begitu rapi dan kita tak boleh main agak-agak. Kalau kita ikut agak-agak ni tak jadi ni. Sebab ini adalah perkara yang kita kena lihat bukan hanya 2 3 tahun. Kita kena tengok, kita kena tengok dari segi 5 10 tahun dari segi macam mana kita menyusun strategi kita membangunkan ladang-ladang kelapa sawit dalam negara kita sehingga kita menjadi pengeksport kelapa sawit kedua terbesar di dunia selepas Indonesia. Satu yang betul, saya juga ingin menyentuh soal subsidi bersasar. Tadi larut ada sebut subsidi bersasar dan jadi saya pun nak masuk subsidi bersasar ini kerana penting. Tahun lepas, kerajaan membelanjakan sebahagian besar daripada, daripada subsidi bahan api iaitu termasuk petrol, diesel, LPG dan juga sehingga mencecah hampir 62 bilion. Jika kita bandingkan dengan jumlah peruntukan cash transfer yang kita bagi kepada sumbangan tunai rahmah iaitu lebih kurang saya anggap lebih kurang 10 bilion. Rahmah kita bagi 10 bilion. Tetapi subsidi yang kita bagi yang tidak bersasar ini hampir 4 kali ganda daripada apa yang kita bagi kepada bantuan cash transfer rahmah ini. Empat kali ganda. Tapi yang itu tak bersasar. Yang ini bersasar. Yang ini tak bersasar tapi empat kali ganda. Dengan menjimatkan separuh daripada subsidi bahan yang tidak bersasar ini. Katakan kita kita jimatkan 20 bilion. Kerajaan boleh meningkatkan peruntukan kepada bantuan sumbangan tunai rahmah ini. Kalau kita tak mau saving, kita nak bagi kat mereka. Sebanyak tiga kali kita boleh. Tiga kali ganda kita boleh meningkatkan. Dengan menyusun balik subsidi yang tak bersasar ini kepada bersasar. Kuantum bayaran ini kerajaan boleh decide Consumption, apa kebaikannya? Apabila kita bagi itu, cash transfer itu, cash transport itu kita jangan bagi sekali, kita bagi tiap-tiap bulan. Dia akan membuatkan satu pusingan ekonomi through consumption. Consumption akan meningkat, berpusing dan akhirnya Industriasi akan membangun. Dia punya multiplier effect. Kalau kita betul-betul susun strategi ini, dia akan memberi kesan yang sangat baik, bagus dan cekap kepada ekonomi putaran ekonomi negara. Ini bermakna isi rumah berpendapatan rendah boleh menerima STR sekitar RM900 sebulan kalau bandingkan apa yang kita buat tak bersasar ni. Jika rasionalisasi subsidi bahan api ini dapat dilaksanakan. Tapi nak buat ini bukan senang. Kita kalau buat sekali one shot, dia tak boleh jadi. Kita nak pastikan kalau kita nak buat, kita ambil jangka masa katakan 5 tahun ataupun 10 tahun. Maksudnya every year, kita reduce, kita punya subsidi 10%, kemudian second year 10%, third year 10%, fourth year 10%, maka apabila harga minyak jatuh balik, dia tidak lagi mencecah itu dan kita stop. Jangan reduce. Sebab harga minyak ni tu naik. Sekarang ni kita berdasarkan 100 USD per barrel. Sekarang kalau harga minyak jatuh balik 40 dan kita stop. Jadi ini adalah sangat dinamik kita menyusun target uh, targeted subsidi. Tapi kalau kita potong sekali one shot dan kita akan dapat lihat bahawa inflation akan naik begitu tinggi. Kemudian ada kelompok-kelompok masyarakat yang kita panggil underserved tidak akan dapat manfaat ini maka mereka ini akan tertinggal. Sebab itu dengan adanya sistem ini dan kita sebagai wakil rakyat 222 ahli parlimen kita ada semua kawasan yang kita jaga kemudian dalam negeri-negeri juga ada Dewan Undangan Negeri juga ada 500 lebih wakil rakyat maka mereka inilah yang memainkan peranan untuk memastikan mana-mana keluarga yang tertinggal dan akhirnya selepas 5 atau 10 tahun kita boleh menyelesaikan DNA Malaysian economy yang bergantung kepada subsidi apabila kita bagi subsidi dia bersasar. Tidak ada orang dapat uh, kepentingan daripada ini kerana tidak ada leakages ataupun kalau ada dia tidak sebanyak yang apa hari ini kita berdepan. Datuk yang Pertama, Bahawa sistem cash transfer ini adalah sistem terbaik untuk memberi bantuan terus kepada kumpulan yang memerlukan yang yang memerlukan berbanding sistem subsidi pukal hari ini yang bukan sahaja bersifat regresif dengan memberi manfaat kepada yang bukan sahaja yang kumpulan berpendapatan tinggi tetapi juga menedahkan kepada ketirisan melalui penyelewengan dan penyeludupan bahan api ini ke luar negara. Banyak kita punya subsidi diesel pun pergi ke luar negara. Saya menyambut baik komitmen yang amat berhormat Tambun dalam ucapan bajet 2024 beliau akan menyasarkan subsidi subsidi ini berfasa dengan menambahkan sumbangan tunai untuk mengurangkan kesan kenaikan harga barang api tersebut kepada mereka yang tidak berkemampuan saya juga ingin menyentuh soal minyak masak. contoh subsidi yang kita bagi kepada rakyat kita, tapi kita tak bagi cash transfer, tapi kita bagi dia dalam bentuk minyak paket Kerajaan mengeluarkan 60 ribu metrik tan sebulan minyak paket. 60 juta paket sebulan untuk bagi kepada rakyat. Tapi akhirnya ada rakyat dapat. Rakyat tak dapat. Yang dapat foreign workers banyak beli. Ha? Pekerja-pekerja uh, asing. Akhirnya rakyat tak dapat. Pergi mana-mana pasar apa ni pasar raya datangnya 10 kotak 50 kotak uh, minyak paket ini dalam sekelip mata hilang habis. Jadi saya nak sarankan kerajaan melihat balik semula pengedaran minyak masak ini. Kerana dia banyak ketirisan. Kalau ti, kalau kerajaan betul-betul nak bantu rakyat di luar sana iaitu mereka yang terdiri daripada a uh, B40 Atau pertengahan M40 kita jangkakan lebih kurang 5 kg lah minyak masak diguna pakai oleh mereka. Jadi kita bagi cash transfer je. Jadi kita save berbilion-bilion ringgit untuk kita beli harga ini. Yang berhormat Titi ya. Wangsa, Borneo minta ya. penjelasan sikit. Uh, terima kasih uh, Yang Berhormat Titi Wangsa kerana bagi ruang. Uh, saya amat bersetuju dengan pandangan dan saranan Yang Berhormat Titi Wangsa untuk memberi uh, cash secara, secara terus kepada golongan miskin tegar dan juga B40 ini untuk menimbati subsidi minyak masak. Tetapi saya juga ingin bertanya pendapat yang bawa wangsa sebab kita selalu mendengar harga minyak masak ini ataupun minyak sawit ini dulu harganya mendadak naik. Pernah apa ni fresh fruit bunch harga dia sampai ke 1,500 dan CPO mencecah harga 5,000 ke 6,000 ringgit satu tan. Tetapi masalahnya walaupun pada ketika itu harga minyak masak ini naik, semua pengusaha menaikkan harga. Tetapi sekarang ini harga telah menurun. Masalahnya walaupun harga menurun tetapi the retail price dengan izin di di market-market masih harga yang masih tinggi. Mungkin kita perlu melihat di mana kerajaan harus penalize ataupun Menghukum mereka yang mengambil kesempatan untuk mendapat keuntungan ini sebab apabila harga turun mereka tidak menurunkan harga begitu juga dengan ayam dan telur sebab hari ini kita punya uh, uh, makanan ayam uh, semua sudah turun tapi harga ayam tak turun harga telur tak turun jadi ada di dalam rangkaian pemakanan itu ataupun the value change ada pihak-pihak tertentu yang mengambil kesempatan untuk mengambil keuntungan. Apa pendapat Yang Berhormat itu? Saya sebenarnya bersetujulah. Sebab tu saya cakap, ini adalah satu isu yang sangat kompleks. Kompleks maksud saya ialah perkara ini sebenarnya dia memerlukan penditelan. Selalunya yang kita nampak apabila polisi kita tak berjaya ni kerana ada dalam rantaian itu dia ke, dia rugi. Dia tidak dapat dia punya subsidi. Dia tak dapat dia punya keuntungan. Sebab tu dia dia tertinggal. Macam minyak masak ni. Kita semua tahu. Saya nak fokus balik minyak, minyak masak ni. 60 juta paket kita bagi kepada orang. Lepas tu tak sampai kepada orang. Kepada rakyat. Kemudian kita pula kena bagi subsidi. Waktu harga CPO naik sampai 6 ribu lebih per metrik tan. Kita punya subsidi bagi 60 juta paket ni. Tiap tiap, tiap tiap bulan combine hampir 4 bilion. Kalau 4 bilion kita habis dapat kepada dia orang ni tak apa, tak dapat. Jadi saya merasakan bahawa let's change kita punya style of bagi subsidi ni supaya mereka boleh dapat benda itu dengan cara kita suruh dia pergi beli dengan harga pasaran tapi kita dah subsidi dia cash transfer. Kalau dia pakai satu satu bulan 5 kg, kemudian dia pakai dalam masa tiga bulan. Ah ha, itu pandai dia lah. Tapi kalau kita start nak feed dia pasal minyak paket ni, akhirnya minyak paket ni fall into a wrong person. Wrong family and apa wrong industry. Dia orang datang buat ni kadang-kadang some of this leak, leakage pergi ke jadi ekspor. Jadi kita rugi. Jadi tak saya jaya minta jelas sikit. Belakiwi. Ah, okey. Pak speaker saya tertarik dengan cadangan yang kita baiknya berikan tunai secara langsung berbanding dengan kita bagi subsidi tetapi uh, terdapat kekeliruan. Namun kalau kita berikan uh, satu kuantum yang sekaligus kepada mereka, adakah rakyat juga akan mudah lupa bahawa oh saya dapat tu tapi tak guna untuk beli dan lupa sebenarnya kerajaan yang memberikan bantuan untuk menyelesaikan keperluan asas. Maka saya ingin tanya cadangannya adakah kita boleh memberikan subsidi masukkan dalam akaun dan kita boleh itemiskan apa jenis subsidi yang kita berikan dalam bentuk tunai kepada mereka masuk dalam akaun mereka supaya mereka tahu ini adalah jasa kerajaan terima kasih dia sebenarnya kalau macam kita nak bagi kalau penggunaan itu untuk setahun kita bagi awal-awal bulan Januari memang habislah duit tu kita kena bagi tiap-tiap bulan untuk dia punya Uh, subsistence untuk beli barang-barang yang dah naik. Tapi barang-barang ni nanti dia akan naik, turun, naik, turun, naik, turun. Tetapi industri secara keseluruhan dia tak terjejas. Yang paling penting kita kena protect industri ni kerana industri ni akan boleh bagi kita self-sufficient in term of supply. Kalau kita tidak ada supply tapi ada demand, kita akan berdepan dengan masalah yang sangat besar dan lebih besar daripada soal kita nak cerita pasal nak bagi cash transfer ni. Cash transfer ni kita boleh pulang. Saya nak sebut uh, figures ini. Pada tahun 2022, jumlah subsidi yang kita bagi 77.3 bilion mewakili 26.3% daripada government revenue. Dalam masa yang sama, Petronas bagi kita dividen 50 bilion, kita collect daripada Petronas 19 bilion untuk pita tax Kemudian kita dapat 6 bilion royalty tax. Jumlah dia 75 bilion. Cuba bayangkan. Petronas bagi kita 75 bilion setahun. Ini yang figure saya sebut ni. Habis kita bagi kepada subsidi. Kepada yang kita spend 77 bilion untuk subsidi. Bermana hasil Petronas yang kita dapat tiap-tiap tahun ini sebenarnya habis ke subsidi. Kalau habis ke subsidi, dia sampai kepada targeted dan tak apa. Saya nak bagi sebut eh. Sovereign Wealth Fund from Petroleum Revenue. Kita wujudkan satu, kita panggil Kuan. Kumpulan wang amanah negara yang datang daripada royalty ni. 1988 kita kita tubuhkan fund ini untuk simpan duit Petronas ni. Kita cuma ada hari ini 4.7 bilion US. Lagi ni Norway also pengeluar, minyak pengeluar, petroleum 1990 dia cuba dia wujudkan fund ini hari ini dia USD 1.15 trilion dia punya cash reserve dia fund punya reserve Timor Leste dia baru wujud fund ni 2005 hari ini dia ada 17.7 bilion apa yang saya nak tekankan kita sebenarnya negara kaya. Tapi duit yang kita dapat ini sebenarnya kita menstruktur kita punya subsidi ini banyak yang tak kena. Akhirnya kalau kita continue buat benda ni kita akan berdepan dalam satu keadaan kita dah tak ada solution lain. Harap-harap Petronas ni continue lah bagi kita duit banyak tu. Ya. Okey. Tuan yang betul, saya juga nak menyentuh pasal FDI. FDI. Ya. Pelaburan adalah komponen penting dalam ekonomi negara dengan ianya menyumbang hampir 20% daripada saiz KDNK negara. Pelaburan mencipta pekerjaan untuk rakyat, membina kapasiti untuk kita mengeksport barangan kita ke luar negara dan meningkatkan eksport kita. Menjana menjana pendapatan kepada negara dan kerajaan. That is how important a foreign direct investment. Kemasukan pelaburan dalam negara juga menyokong kadar tukaran mata wang ringgit apabila mereka datang ke negara kita ni dia bawa duit dia dia tukar kepada ringgit demand ringgit naik duit dia kita simpan jadi kita punya international reserve wala bagaimanapun pelaburan yang diumumkan mestilah Direalisasikan, mestilah kita realisekan untuk benar-benar negara kita mendapat manfaat kepada pelaburan tersebut we must get that to realize it di sini peranan agensi seperti Maida untuk memastikan segala bentuk kelulusan yang diperlukan di setiap peringkat untuk merealisasikan pelaburan tersebut dikemas kini dan disemak pada kadar yang secepat mungkin. Setakat separuh tahun ini, Maida telah mengumpulkan 63.3 bilion pelaburan asing yang telah diluluskan, bukan realize, ha? diluluskan tetapi mengikut dosem Setakat 6 bulan pertama ini, pelaburan langsung asing yang masuk hanya 15.1 bilion iaitu USD 3.2 bilion. Berbanding dengan Indonesia, 6 bulan pertama ini realize saja 45.2 bilion USD. Vietnam USD 13.4 bilion. Kita 3.2 bilion. Ini data adalah UNCTAD. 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 Ini data yang dikeluarkan oleh OK agensi yang ditera sebagai satu reference point. Tuan yang terpucuk, selain daripada pelaburan langsung asing ini atau FBI, komponen pelaburan yang lain yang tidak kurang penting adalah pelaburan portfolio yang melibatkan pelaburan dalam pasaran keuangan kita seperti saham dan bon dalam negara kita. Tahun lepas aliran pelaburan portfolio negara kita menyaksikan aliran keluar bernilai 50 bilion dan setakat 6 bulan pertama tahun ini aliran keluar pelaburan portfolio mencecah 25.2 bilion sejak 2018 hingga ke Jun 2023 berlaku aliran keluar pelaburan portfolio bernilai 188.4 bilion daripada pasaran kewangan negara kita pada tahun 2017 market capitalization pasaran equity di Bursa Malaysia mencecah 1.9 trilion hari ini sekitar 1.7 trilion konsisten dengan aliran keluar hampir 200 bilion pelaburan portfolio keluar daripada negara kita kesannya dia secara tak langsung dia memberi kesan kepada kita punya kedudukan mata wang kita indeks FBM pada suatu masa memegang rekod the longest bull run in the world memegang rekod kenaikan nilai pasaran saham 12 tahun berturut-turut sejak 2008, 2008 hingga 2018. 1836 indeks akhirnya jatuh kepada 1290 hari tahun lepas dan ini naik balik 1440. Aliran keluar wang ini dari pelaburan portfolio ini juga menyumbang kepada prestasi ringgit yang tidak begitu memberansangkan. Prestasi pasaran kewangan negara kita juga akan mempengaruhi pulangan pelaburan kepada institusi pelaburan seperti KWSP, PNB, Tabung Haji, LTAT. Ini adalah sangat penting kita memastikan bahawa pasaran saham kita sentiasa dinamik untuk mereka mereka ini mendapat keuntungan dan juga pelabur-pelabur datang bawa duit juga dalam capital market kita. Atau yang betul. Saya juga ingin menyentuh soal Government Link Company. Petikan bajet 2024, kalau saya boleh bacakan di sini. Petikan bajet yang telah dibaca oleh Yang Amat Berhormat Tambun, saya agak tertarik dengan perenggan ini. Institusi utama negara kita tidak boleh lari daripada matlamat asal penubuhan. Salah takbir urus lampau juga memaksa kerajaan menanggung kerugian tabung haji 20 bilion ringgit. Felda 10 bilion ringgit. LTAT 2 bilion ringgit. Dalam berdepan dalam berdepan masalah amatlah tidak wajar institusi utama membuat penyelesaian menjual aset strategik. Maka institusi utama harus mempunyai pertanggungjawaban mengurus secara hemah dan profesional serta merealisasikan potensi pelaburan jangka panjang demi kepentingan pemegang taruh. Dato' Yang betul. Bila kita sebut pasal GLC ini ataupun dana-dana ini, saya ingin menekankan semula soal apa yang salah saya sebut di dalam dewan ini sewaktu penyataan menteri. Kita ada tiga kategori of uh, dana Pertama yang menguruskan social security iaitu dana persaraan pencarum dengan membuat pelaburan untuk membeli memberi pulangan kepada pencarum seperti KWSP, Kumpulan LTAT. Dia datang, dia melabur, kita contribute, dia mesti dapat maximize return. Dia mesti maximize the return. Kalau dia loss, dia mesti be able to cut loss untuk cari pelaburan lain. Kalau tidak Kita bukan bersifat sebagai Dana pelaburan untuk social security Ataupun pesaraan persaraan Type kedua atau jenis kedua ialah Sovereign Wealth Fund Yang memegang equity strategik Dalam syarikat-syarikat berkaitan selain daripada Memberi pulangan kepada kerajaan seperti Kazana Nasional dan Kuan Ini ini dana-dana Wealth Fund yang kita bila melabur kita melabur because of strategic reason. Yang ketiga ialah syarikat pengurusan dana dan tuj untuk tujuan spesifik seperti PNB. Dia ditubuhkan asalnya entah untuk mengumpul apa ni bumi putra punya capital untuk dilabur dan untuk memberi maximum return kepada pelabur-pelabur. Termasuk juga tabung haji yang menguruskan pelaburan untuk meningkatkan ekonomi rumah. Selain menjadi operator tunggal ibadah haji dan juga jemaah haji. Yang saya nak tekankan ini ialah kerajaan kena melihat balik semua. Mereka-mereka yang mengendalikan ketiga-tiga jenis fan ini. Mereka mestilah bertanggungjawab sepenuhnya daripada pengurusan hingga kepada lembaga pengarah untuk memastikan bahawa semua ini tidak berbalik-balik kepada kerajaan. Kalau dia berbalik-balik kepada kerajaan, bermakna kerajaan ini bukan saja mentadbir negara, menjaga kerajaan, nak kena tabir bisnes. Banyak syarikat-syarikat ini akhirnya apabila dia ada masalah, dia akan pergi balik-balik kepada kerajaan melalui fan-fan ini untuk keluar modal lagi besar. Sebab kita tidak reti nak Faham dari segi konsep pelaburan dana. Bila kita melabur dana ini, kita lihat banyak negara-negara dunia ini. Bila dia melabur dana, dia melabur dia tidak lebih daripada 5-10%. Dia melabur 10 15 dalam mana-mana industri, syarikat. Kemudian tengok pengurusan bagus, dia meningkatkan dia punya pelaburan. Berdaripada 5% ke 6%, 7%, 8% ataupun 10% maksimum. Dan dia tak payah participate dalam dia punya management. Sebab dia fun, dia dana. Kemudian kalau dia rugi, jadi dia tengok management tak bagus kad. Dengan izin. Just jual. Terima kasih. Sejujurnya, saya rasa misi dan visi yang berhormat titi wangsa berkenaan economic, economy agenda tu sangat jelas. Banyak baiknya juga. Saya dengar daripada isu rasionalisasi subsidi ke pergantian kepada bantuan tunai. Cuma saya perlu ingatkan bahawa perkara ini ditentang dengan begitu jelas dan um, oleh pimpinan yang kini berada dalam kerajaan. Kadik short at that lah. Cuma masalahnya timbul, Yang Berhormat, adalah apabila rakyat merasai subsidi dikurangkan, tetapi pada masa yang sama pembaziran diteruskan. Tadi Yang Berhormat Titi Wangsa kongsikan strategi pelaburan. Sebagai contohnya, boosted plantations. Yang apabila bermasalah kini kerajaan perlu bail out 2 bilion ringgit bersertakan GG government guarantee. Sebelum ini boleh divest tetapi akhirnya kerajaan mengambil alih terus. Almost 100% share dan ini merupakan pegangan LTAT. So bagaimana rakyat nak mengikat perut merasai pengurangan subsidi tetapi pada masa yang sama bail out bail out masih berlaku dan pembaziran masih diteruskan. Terima kasih. Saya dalam konteks ini saya ingin melihat ada dua perkara yang berbeza. Sebenarnya kita melalui pengalaman baru hari ini. Sebab dunia perniagaan di luar sana mencabar. Kita bukan lagi hanya cerita soal Malaysia. Apabila sebuah syarikat itu telah disenaraikan di Bursa Saham Kuala Lumpur, al Bursa Saham Malaysia, dia sudah menjadi syarikat publik. Bila publik ini dia bukan saja orang Melayu saja invest ada orang bukan Melayu dan juga ada dana-dana asing datang dalam negara kita dia membeli saham-saham di bursa saham jadi apabila dia membeli dana saham-saham di bursa saham sudah tentu dia expect pengurusan itu menjaga syarikat-syarikat ini jangan sampai rugi sebab dia public listed kami kalau rugi Syarikat kerajaan dah tak boleh nak jual. Sebab tu saya nak sarankan kepada kerajaan. Mana-mana syarikat yang kerajaan menghasilkan strategik. Jangan dibawa ke pasaran saham, bursa saham. Tak payah pergi listing. Kalau dia strategik, tak payah pergi listing. Macam Felda. Kita listing FGV. Baguslah intention. Tetapi kita tidak ada pengurusan yang boleh mengawal selia FGV ini sehingga kan rugi. Bila rugi kita pula nak ambil balik, nak jadi dia private. Lepas tu bila kita nak beli saham tak dapat pula 100%. Masih lagi listed, duit dah keluar. Jadi akhirnya neither here nor there. Jadi apa yang saya nak tekankan, kalau kita konsisten dengan kita punya approach, mana-mana yang nak pergi listing ni Kita dah anggap sebagai pelaburan Yang kita nak maximize kita punya return Kalau kita tak ready for that Then kita keep Dalam mana-mana agensi kerajaan Kita supaya pastikan dia jangan ada Pergi go for listing Sebab kalau tidak ada masalah di luar Kita nak bawa dana-dana Yang luar datang ini menguatkan kita punya Pasaran saham Menguatkan kita punya kedudukan ringgit Tapi kalau kita dah confused dari segi macam mana nak menyelesaikan masalah ini akhirnya yang inti lah kita cakap sekarang ni bahawa kerajaan have no choice except to bail out diwansa walaupun dah habis waktu okay. dah yeah. kalau boleh uh, diizinkan uh, atau dipertua saya mendengar sejam tekun mendengar diwansa ya yeah. pada saya pokok pangkal the gist of this uh, debate yang dibawa oleh Titi Wangsa... saya terpaksa merakamkan di sini uh, satu kelompangan di segi pentadbiran dan takbir urus governancenya kerajaan Madani ini dan banyak perkara yang dibangkitkan oleh Titi Wangsa di apa yang dikatakan sebagai dengan izin the non existence of a monitoring body sama ada dari sudut subsidi sama ada dari sudut pasaran modal sama ada dari sudut uh, implementasi NETR, Energy Transition dan sebagainya. Kalau dulu, minta maaf kalau saya terpaksa menggunakan ini, I wouldn't want to refer to this. Kita ada pemandu. Maybe that's a bad word now. Tetapi dengan tidak adanya daripada kerajaan satu badan yang yang memantau sama ada implement, implementation strategy, monitoring targets and achievement dan semuanya ini yang sebab itu Pelaksanaan, pelaksanaan klasanan uh, polisi polisi ini termasuklah dari segi membuat keputusan sama ada tentang uh, fund flow yang keluar contohnya itu pun tidak ada siapa yang mantau sovereign wealth fund contohnya tak ada siapa yang mantau. Titiwangsa bersetujukah betulkah Titiwangsa kalau perkara ini kita tanya kepada Menteri tentang kepentingan wujudnya satu badan yang seperti ini. Terima kasih Titiwangsa. Titiwangsa okay. boleh speaker. Lah. Wan. Okey. Terima kasih. Oh, speaker, terima kasih. Speaker speaker ya, baru duduk tadi ada dia, dia bagi masa sikit. Speaker. Uh, saya saya tertarik apa pandangan diberikan oleh Titiwangsa. Dan saya setuju. Banyak pandangan yang diberi adalah ke arah membina agensi-agensi uh, ataupun badan-badan bawah kerajaan. Cuma satu Titiwangsa nak bertanya. Kebanyakan uh, kegagalan agensi Tabung Haji ke Felda ke dan lain-lain ada akibat daripada pengurusan yang tidak jujur menjalankan banyak biasanya berlaku penyelewengan, rasuah, penipuan dan sebagainya dan menyalahgunakan agensi ini. Jadi akhirnya banyak mereka yang di, diambil tindakan undang-undang. Pergi mahkamah kena kes. Uh, saya nak minta pandangan si Wangsa. Uh, mereka ni biasanya ni dilantik oleh pihak kerajaan. Tak kira lah siapa kerajaan. Hari ni pun begitu juga keadaannya. Dan akhirnya bila mereka melakukan kesilapan, kesalahan, berlaku rasuah penyelewengan dan sebagainya, kerajaan akan jalan membela mereka ini. Patutnya apa yang diperjuangkan oleh uh, PMXL, uh, Perdana Menteri kita, Bawa penyelewangan rasuah kita hapus, hapuskan habis-habisan. Tetapi sebaliknya tidak. Jadi apa pandangan yang Muhammad Tiwazi? Terima kasih banyak. Tak bela yang mana? Kan? Okay. bawa ke mahkamah. bawa ke mahkamah. Benda ni bawa ke mahkamah. Jangan ya, cakap ya. macam tu. Okay, okay, okay. Cakap ya bela, Muhammad. cakap bela kan. Bawa ke mahkamah. Itu... Ya, Muhammad. Ikut aturan. Ya, Muhammad. Sampai. Jika... Saya punya pandangan Kalau kita betul ikhlas Nak membina kerajaan Sebab Banyak dah peristiwa Tak kira kerja mana Kerja sekarang ke Kerja dahulu ke Yang penting Apabila melakukan kesalahan Ambil tindakan Melalui mahkamah dan sebagainya Jangan cari jalan Untuk membela mereka ini Buang mereka Tukar yang baru Cari yang betul-betul ikhlas Yang jujur menjalankan tindak kerja Terima kasih Yang berhormat Yang berhormat right. floor, Yang berhormat okay, Yang berhormat okay. Jika yang berhormat Jiwansa benarkan eh, Saya tak benar cakap. Saya tak benar saya saya mau masuk kepada... oh, Saya nak gulung ni. Eh? Atau speaker saya nak duduk gulung. Tu. Jadi balik-balik cerita Satu ni. Satu cukup. Ha, nah, duduk dulu. Lepas ni kita duduk kat belakang. Okey. Datuk Pengusi. Atau yang dipertua. Saya juga nak bawa ada satu perkara ni soal pelaburan ini. Saya dapat lihat bahawa banyak syarikat-syarikat yang dipunyai oleh kerajaan ini. Dia adalah merupakan Syarikat-syarikat yang juga Disenaraikan di pusat saham Dan dana-dana ini Kontrol syarikat-syarikat ini Kemudian apabila syarikat-syarikat ini Memang dah disenaraikan di pusat saham Dulu masa disenaraikan Di pusat saham Dana-dana ini cuma melabur saja 10-15% Paling tinggi saya tengok 20% Tapi oleh kerana dana-dana ini Terlalu banyak sangat duit dia tak payah nak pergi fikir pasal pinjam duit. Jadi gunakan duit ini pergi acquire syarikat-syarikat ini sehingga dia menjadikan dia lebih daripada 50-60% dia punya pegangan saham terhadap syarikat-syarikat tersebut. -syarikat Sedangkan syarikat-syarikat itu bukan syarikat-syarikat Bumi Putera contoh. Tetapi isu dia yang saya nak bangkitkan ini. Kalau saya bagi contoh, satu syarikat yang bernama SP Setia Berhad. Awal dia tu bukan syarikat Bumi Putera. Tetapi apabila PNB ambil alih, buat GO dan dia kontrol tapi syarikat tu masih listed, kemudian jalan macam biasa. Apabila dia nak berdepan dalam keadaan membangunkan tanah dia. Jadi dia buat katakan satu master plan nak membangunkan kawasan perumahan. Dalam kawasan perumahan itu adalah mixed development. Ada shopping mall, ada pejabat dan sebagainya. So jadi banyak benda dia nak buat, maka dia ambil Sebahagian daripada tanah itu dia jual kepada satu syarikat lain untuk buat office supaya dia create a mixed development environment Dia tak buat bangunan tu tapi dia jual tanah tu portion of the land untuk build. Kemudian dia on sign agreement dengan SPSTIA dengan syarikat another syarikat public state kami buat pergi dapatkan kelulusan daripada kerajaan. Dan kerajaan tak bagi kelulusan. Jadi kita tanya kenapa kerajaan tak bagi kelulusan? Ini dia orang mengadu dengan saya ni. Saya cakap kenapa tak masalah? Oh pasal uh, yang nak beli ni bukan Bumi Putra. Saya dah cakap, saya cakap ini adalah satu sistem yang merosakkan kedudukan syarikat yang kita kontrol. Ataupun dana tu kontrol. Akhirnya dia tak boleh jual. Sebab yang nak jual ni bukan Bumi Putra. Sedangkan tanah tu bukan Bumi Putra. Kalau tanah tu pun iputah tak apa. Tanah tu bukan milik utrah. Lepas tu tak apalah. Nak konsisten. Kemudian bila bos jual hotel di Bukit Bintang boleh pula. Jadi tak konsisten. Yang ini yang saya cakap, pelabur-pelabur confuse. Dia tak konsisten, dia bukan sebab saya tak setuju nak jaga tanah ni, tetapi kalau tanah tu memang untuk dibangunkan jadi kalau ada orang datang nak beli tanah nak bangun, dan dia provide a strategic punya collaboration dalam masa dia membangunkan perumahan itu. So ada orang lain bangunkan pejabat, ada orang bangunkan komersial. Why not? So tak boleh. Jadi akhirnya apa jadi berlaku? Terbengkalai. Tak boleh buat. Dan dia pula kalau dia nak buat, SPC nak buat bangunan tu, dia nak sewa kepada siapa? Ah, jadi inilah yang sebenarnya mua saya cakap mua tadi sebenarnya bukan ada salah kerajaan ke apa sebenarnya kita kena put back to basic pemahaman ini sangat penting kalau kerajaan melabuhkan strategic reason then you keep that strategic reason jangan pergi public listed kami strategic reason Alright? kemudian you tak boleh sekejap private sekejap public lepas tu tak puas hati public tak boleh buat apa kena buat nak take over nak take over pula tak dapat 100% Masih lagi public Duit dah keluar banyak Tak boleh You can't do that So apa yang saya nak tekankan Dah tiba masanya we, Kita tak boleh tengok lah yang kat belakang-belakang ni Kita go move forward Forget about the past Let's move forward Start a new one Then orang nampak benda ni baru Kalau nak cerita siapa salah ni Terus saya ceritalah Banyaklah kita boleh ungkit benda ni So I already said enough on this. Saya rasa let's move forward. Let kita tengok. Kalau benda-benda yang kita rasa dulu syarikat ni listed company dikontrol oleh LTAT. Satu lagi syarikat listed company dikontrol oleh PNB. PNB tak boleh tapi yang ni boleh. Yang itu boleh, yang itu tak boleh. Tak boleh. Dia kena ada standard. Jadi orang faham. Kalau tak boleh, jangan pergi listing. That's it. Jadi kita pelabur pun confident dengan kita. Dan kemudian lagi banyak lagi fund akan masuk bila dana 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 ni semua datang dalam negara kita apa berlaku maka kita punya currency juga akan improve sebab dia datang dia bukan bawa ringgit dia bawa US dollar dia bawa euro dia bawa rembi dia bawa macam-macam currency tukar dengan ringgit dia ringgit dengan iman gimana eh so i think kita kena tengok benda ni secara holistic tak boleh bila ada satu benda kita ada masalah fire fighting fire fighting you cannot so i and i believe Both side lah. mana sama ada backbencher ke, belah sana ke. I believe kalau satu-satu idea yang kita nak buat merubah sistem kita yang kita dah start 66 tahun, kalau it's good for the future generation, let's do it. Jadi, uh, Datuk Yang dipertua, saya sekali lagi mengucapkan terima kasih dan saya mohon menyokong rang undang-undang pembekalan 2023. Sekian.